mudah sahaja. Korang sapukan ubat gigi di permukaan hangus. Ha? Aish. Assalamualaikum. Hai, saya Nurul. Bertemu kembali kita di segmen Petua MZY. Sebelum tu, jangan lupa like, subscribe dan turn on button notification. Korang pernah tak iron baju tiba-tiba terbakar dan hangus? Mesti pernah kan? Ha, Nurul sendiri pun pernah jadi. Kali ni Nurul nak share cara nak hilangkan kesan hitam dan hangus di permukaan iron. Korang nak dengar? Jom. Cara yang pertama, guna garam. Senang sahaja. Korang sediakan garam lebih kurang 1 sudu ke ataupun 2 sudu dan taburkan di atas aluminium foil. Selepas korang taburkan, korang panaskan iron korang sehingga suhu yang maksimum ataupun suhu yang betul-betul panas, dan kemudian korang gosokkan iron korang di atas garam tadilah yang kita tabur tadi sehinggalah kesan hitam ataupun saki-baki yang ada di permukaan iron korang tu keluar. Sehingga bersih lah, maksudnya permukaan korang clear, tak ada apa. Okey, cara yang kedua, menggunakan lilin. Mudah saja, korang sediakan satu batang lilin. Sebelum tu, korang panaskan iron korang dan ambil satu batang lilin tadi, gosokkan di atas permukaan iron korang sehinggalah lilin tu cair. Selepas dah cair, korang ambil satu kain dan gosokkan iron korang di atas permukaan kain sehinggalah tanggal kesan kotoran dan hitam di permukaan iron korang. Cara yang ketiga, menggunakan ubat gigi. Mudah sahaja, korang cuma perlu sapu ubat gigi di permukaan iron korang yang ada kesan hangus ataupun hitam. Okey, gosokkan dan biar beberapa minit, 2 hingga 3 minit. Kemudian korang sental dengan kain sehingga keluar kotoran. Ulang beberapa kali sehingga permukaan iron korang betul-betul bersih. Cara yang keempat, menggunakan baking soda ataupun soda bicarbonate. Seperti kita tahu, soda bicarbonate adalah bahan kita buat kek ataupun dikenali sebagai ejen pencuci yang berkesan. Jadi cara-caranya mudah saja. Korang campurkan sedikit air pada soda bicarbonat ataupun baking soda. Jadikan dia seperti paste, tak terlampau cair dan tak terlampau likat. Kemudian korang sapukan di permukaan hangus ataupun hitam di iron korang dan kemudian biarkan beberapa minit untuk ia bertindak balas. Okey, jadi selepas tu korang ambil kain dan sentalkan di permukaan iron korang sehinggalah keluar kotoran tersebut. Cara yang kelima, menggunakan magic sponge. Korang tahu tak magic sponge tu macam mana? Senang je. Magic sponge tu sponge biasa, petak biasa. Dia ada warna putih, dia ada warna, tak silap saya, warna kuning. Okey, korang boleh dapatkan magic sponge ni dekat kedai RM2 je, kedai Eco. Tak kedai Eco, kedai DIY. Boleh, korang boleh cari dekat dua kedai tu ataupun korang boleh cari online lah, Shopee, Lazada. Okey, senang sahaja magic sponge. Korang cuma perlu basahkan sponge tersebut. Kemudian korang gosokkan di permukaan yang hangus ataupun hitam. Gosok berulang kali sehinggalah tanggal kotoran hitam tersebut. Jadi korang kena try. Cara yang terakhir, cara tradisional. Yang ni paling Nurul excited nak cerita. Sebab apa? Sebab tips ni ataupun cara ni mamak kita dah guna dulu dah. Korang nak tahu apa? Kita guna daun pisang. Okey, mudah sahaja. Okey, kelebihan daun pisang ni untuk orang-orang yang duduk di kawasan kampung ataupun luar bandar, sangat mudah nak cari daun pisang. Tapi untuk orang yang di bandar ataupun tak ada tanaman sendirilah, maksudnya hasil pokok pisang sendiri, korang kena belilah. Jadi korang tak perlu beli ataupun dapatkan daun pisang tu banyak. Okey, sekadar sehelai saja dah memadai. Sebab apa? Kita guna pun sikit je. Okey, sehelai daun pisang korang gunting atau potongkan, besarkan sedikit daripada iron korang. Kemudian korang bentangkan di tempat yang rata. Maksudnya atas board ke, atas lantai ke. Sebab apa? Sebab kita nak iron, kita nak lincinkan permukaan iron korang yang hangus ataupun hitam tadi tu. Okey, jadi korang gosok iron korang di atas daun pisang sehingga licin dan tak kesat. Okay, sebenarnya kalau korang tinggalkan kesan hitam atau biarkan kesan hitam hangus yang ada di permukaan iron korang,
sebenarnya berpotensi untuk rosakkan pakaian yang lain. Sebab apa? Sebab ianya mempengaruhi suhu atau kepanasan iron korang. Jadi semakin korang biar, semakin menebal korang punya hangus ataupun hitam di permukaan iron korang. Jadi sayanglah kalau korang iron berlubang tudung, berlubang baju dan sebagainya. Jadi better korang gunakan tips atau cara yang saya kongsikan supaya dapat pulihkan semula atau baikkan semula iron korang kepada yang asal. Selamat mencuba. Be safe. Assalamualaikum.